Baik, terima kasih rakan penyampai di studio Selamat Pagi Malaysia hari ini. Vaksin Pfizer yang dinantikan telah pun tiba di negara pada Ahad lalu dan 25,000 dos vaksin tiba di negeri Kedah termasuk Pulau Langkawi dan pelbagai persiapan pastinya dilakukan untuk melancarkan program imunisasi vaksin COVID-19 hari ini. Jadi untuk perinciannya bersama saya ketika ini ialah Pegawai Kesihatan Daerah Langkawi Dr. Mansur Ismail. Jadi doktor, mungkin doktor boleh ceritakan kepada para penonton berkenaan dengan dos vaksin yang akan dijangka tiba di Langkawi pada hari ini. Okey, terima kasih. Alhamdulillah, hari ini Langkawi telah mendapat vaksin COVID-19 sebanyak lebih kurang 600 vial dan kita akan menyimpan vaksin ini di klinik kesihatan layak ingat, iaitu stor integrasi di sana yang mempunyai freezer dipanggil ULTF, iaitu ultra low temperature freezer ULTF. Dan di sana nanti vaksin ini akan disimpan dan akan diedarkan atau didistribusikan ke dua tempat penyuntikan vaksin di Langkawi. Kita di Langkawi ini akan memulakan suntikan pada 28 hari bulan dan of course yang grup yang pertama akan suntik ialah golongan vaksinator dan golongan frontliner dari Kementerian Kesihatan. Doktor, mungkin berapa jumlah dos yang akan diterima untuk Pulau Langkawi bagi fasa pertama sahaja? Dos datang secara berperingkat-peringkat. Peringkat pertama ni kita menerima lebih kurang 600 dos, 600 vial actually, dan kita mampu untuk menyuntik semua frontliner sama ada Kementerian Kesihatan atau bukan Kementerian Kesihatan di Langkawi ini. So kita order untuk tujuan penyuntikan frontliner dahulu. Doktor, mungkin boleh kongsikan di mana lokasi suntikan akan dilaksanakan? Okey, kita ada dua tempat pusat pemberian vaksin yang kita kenal pasti di Langkawi ini. Yang pertama ialah Klinik Kesihatan Kuah dan kedua ialah Klinik Kesihatan Layak Ingat. Walaupun untuk tujuan kemudahan kepada frontliner-frontliner bukan Kementerian Kesihatan ini, kita akan memilih Kompleks Sukan Langkawi untuk menyuntik semua frontliner-frontliner iaitu sebanyak 1,278 dibuat secara berkumpulan di situ untuk menghabiskan fasa pertama ini. Baik, terima kasih Doktor di atas perinciannya. Jadi orang ramai yang ingin mengetahui berkenaan dengan program vaksin ini boleh mengikuti di laman sesawang vaksincovid.gov.my dengan hashtag lindungi diri, lindungi semua. Semoga ianya berjalan lancar dan dipermudahkan. Sekian itu sahaja dari Langkawi hari ini. Kembali kepada rakan penyampai, silakan.